tuan-puan muslimin muslimat sekalian, bila kita bincangkan tentang ketenangan, la budda, tidak boleh tidak, kita perlukan usaha untuk menjemput tenang masuk dalam jiwa hati diri kita. Ya, jadi hari ini kita akan lihat apa perkara yang dapat memberikan rasa ketenangan itu. Ya, apa caranya untuk kita menjemput ketenangan dalam diri kita itu. Antaranya hari ini kita akan lihat berkaitan tentang Al-Quran. Subhanallah, tuan-puan muslimin muslimat, ya, insya-Allah, ya, sambil-sambil menonton kuliah subuh kita bersama dengan surau An-Nur fasa 3 Seremban, insya-Allah. Ya, hari ini kita akan berbincang berkaitan tentang Al-Quran. Ya, hari ini saya akan sama-sama kita berkongsi bagaimana Al-Quran itu kita nak bawa, budayakan dalam diri kita, dalam rumah tangga kita. Budayakan Al-Quran. Ya, subhanallah. Jadi kita lihat ini untuk permulaan tuan-puan muslimin muslimat. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi kepada Rosmil, ya. Puan Siti Anisah Mansno, ya, subhanallah semuanya. Baik, kita lihat dalam surah Muhammad ayat yang ke-24, ya, untuk permulaan tajuk kita berkaitan tentang Al-Quran, membudayakan Al-Quran untuk kita mendapatkan kunci-kunci ketenangan dalam kehidupan, insya-Allah. Ya. Maka dalam surah Muhammad ayat ke-24 Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am 'ala qulubin aqfaluha. Ila akhir ayat. Ya, maksudnya firman Allah, yakni setelah diterangkan yang demikian, maka adakah mereka sengaja tidak berusaha memahami serta memikirkan isi Al-Quran, ya, tadabbur, ya, memahami dan memikirkan isi Al-Quran, atau telah ada di hati mereka qulubin, ya, kunci penutup, yakni yang menghalang daripada menerima ajaran Al-Quran. Subhanallah. Tuan-puan muslimin muslimat, ya, bila bincangkan pada hari ini Al-Quran, pastilah, ya, dengan hanya memandang mushaf Al-Quran, dengan mendengar alunan bacaan daripada orang lain membaca Al-Quran, ya, pun jiwa kita dapat ketenangan, ya, ketentraman jiwa, kedamaian hati. Apatah lagi jika kita yang mengalunkan, membacanya, dan apatah lagi bila kita beramal dengan Al-Quran. Subhanallah. Dan bila kita bincangkan tentang Al-Quran, tuan-puan muslimin muslimat, disebutkan dalam surah Muhammad ayat 24 tadi, ya, bagaimana Allah menyebutkan tentang tidakkah kita berusaha faham dan memikirkan tentang ayat-ayat Al-Quran ini, sehingga kan kita memikirkan sesuatu kalimah, sesuatu ayat, dan kita mengambil pengajaran dalam kehidupan kita. Dan lihatlah bagaimana disebutkan, ya, kalimat tadabbur, ya, kalimat tadabbur, ya tadabbarun, ya, dalam surah Muhammad tadi, ya, kalimat tadabbur ini disebut sebanyak 4 kali di dalam Al-Quran. Ya, maka apa kita nak sebut tuan-puan muslimin muslimat? Subhanallah. Ya, kita nak jemput ketenangan, kita nak jemput ketentraman. Ya, ada orang yang bila dia bersedih, moga-moga dengan asbab Al-Quran kesedihannya hilang, digantikan dengan kebahagiaan. Ada orang yang jiwanya gelisah, moga-moga dengan asbab bacanya Al-Quran, fahamnya dengan Al-Quran, berusahanya untuk tadabbur dengan Al-Quran, memahami, memikirkan ayat-ayat Allah ini, maka subhanallah, moga-moga Allah lapangkan urusannya, diberikan kemudahan. Sebab itu tuan-puan muslimin muslimat, hari ini kita akan bincang berkaitan tadabbur. Ya, bila kita sebutkan tentang tadabbur inilah kita nak kata memikirkan, memahami, ya, secara umum sesuatu kalimah ataupun sesuatu konteks ayat-ayat yang kita baca. Ya, maka kita akan memahami, insya-Allah kita akan rasailah, ya Allah, ya, ketenangan yang luar biasa. Sebab itulah subhanallah tuan-puan muslimin muslimat, ya, bagi Nabi menyebutkan apa berkaitan Al-Quran. Al-Quran inilah
yang akan menjadikan kita ini manusia orang yang terbaik. Kenapa? Ya, antaranya Nabi menyebutkan dalam satu hadis, ya, bagi Nabi menyebutkan dalam hadis, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Ya, orang-orang yang mana dia ini belajar dan mengajarkan Al-Quran, dia inilah orang yang terbaik, insya-Allah. Ya, maka kita nak bincang hari ini berkaitan tentang tadabbur. Ya, insya-Allah nanti sekejap lagi kita akan lihat 5 cara kaedah mudah untuk tadabbur Al-Quran, dan juga 5 sebab kenapa orang tidak boleh ataupun terhalang untuk memahami ataupun tadabbur Al-Quran. Ya, menurut Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, 5 perkara yang menghalang, menjadi penghalang kepada seseorang untuk faham sesuatu ayat Al-Quran. Ya, ada sebabnya. Nanti kita akan lihat tuan-puan muslimin muslimat sekalian. Sebab itulah subhanallah, subhanallah. Ya, bila bincangkan tentang perkataan ataupun kita sebutkan, selalu kita ucap ni tadabbur Al-Quran, ya. Tadabbur Al-Quran untuk apa? Untuk kita lebih faham. Ya, moga-moga tuan-puan muslimin muslimat, kita inilah ahlul Quran. Kita inilah ahli Quran yang faham, yang beramal dengan Al-Quran, insya-Allah. Kita jugalah hamilul Quran, yang membawa Al-Quran ini di mana-mana, membawa Al-Quran dalam jiwa, dalam hati kita. Sebab itu subhanallah, kita nak ketenangan tadi kan, jemput ketenteraman dan ketenangan. Kita nak moga-moga kita ini sahibul Quran, kita ini bersahabat dengan Al-Quran, tidak kira masa, tidak kira tempatnya, insya-Allah. Moga-moga inilah kita nak, dan kita nak mendalami lagi. Ya, selain kita kata tadi baca, ya, bukan setakat kita kata pandang, dengar, ya, baca, malah kita nak faham dalam jiwa kita. Moga-moga insya-Allah Allah mudahkan. Sebab itu subhanallah tuan-puan muslimin muslimat, bila kita sebut tentang tadabbur, ya, kita nak faham tadabbur Al-Quran ini ada syarat-syaratnya antaranya. Ya, bagaimana? Ada orang kata, Ustazah, tadabbur ni cukup ke dengan baca? Tadabbur ini adakah cukup dengan kita baca terjemahan dan sebagainya? Ya, kita lihat ini tuan-puan muslimin muslimat, ya. Syarat tadabbur yang sebutkan antara ulama, ada 5 antara syarat yang boleh kita pegang, ya, untuk bagaimana untuk kita lebih faham, ya, untuk kita mengetahui secara umum berkaitan sesuatu konteks ayat tadi dengan mudah, insya-Allah. Ya, dan bila kita faham, moga-moga dia masuk dalam jiwa kita, masuk dalam hati kita, kita lebih jelas. Ya, subhanallah. Dan kita lihat ini tuan-puan muslimin muslimat. Ya, antara ulama mengatakan apa? Makna tadabbur itu sendiri apa? Iaitu usaha. Ya, sesuatu usaha untuk kita mencari makna di sebalik zahir sesuatu perkara atau satu ayat yang kita baca. Ya, jadi kalimat tadabbur ini digunakan untuk kita ini manusia berusaha memahami sesuatu hakikat perkara, yang mendalami sesuatu perkara dengan baik, insya-Allah. Jadi kita lihat ini 5 perkara tersebut, apa dia? Ya, syarat untuk tadabbur yang pertama. Ya, bila kita baca Al-Quran, kita nak tadabbur ni, kita nak faham, nak masuk dalam jiwa. Ya, antara yang pertama apa? Itulah kena tenang. Ya, masa kita nak buka Al-Quran, kita nak baca Al-Quran, kita nak tadabbur ayat tadi yang kita baca, kita nak faham, berusaha untuk faham. Moga-moga Allah berikan kita kefahaman yang baik, yang jelas. Ya, yang pertama adalah kenakan tenang. Ya, suasana yang tenang, jiwa yang tenang, hati yang tenang. Ya, tenangkan diri kita, buka Al-Quran, baca ayat Al-Quran, tengok, lihat terjemahan, fahamkan, insya-Allah. Ya, dalam keadaan tenang. Dan yang kedua apa? Hadirkan hati dan fikiran. Ya, tenang tadi kita kata tenang, ya, bukanlah dalam keadaan riuh rendah kan. Ya, masa-masa sekarang lah sebagai contoh kan, pagi-pagi ataupun lewat malam ataupun 1/3 malam, itu adalah waktu yang terbaik sebenarnya untuk kita banyak mendekatkan diri kita dengan Al-Quran. Waktu-waktu tenang macam tu, kan, dalam keadaan kita bersendirian, kita baca, kita fahamkan, tenang, ya, tidak bunyi bising-bising kan, sebagainya. Dan yang kedua tadi apa? Hadirkan hati dan fikiran. Apa maksud hadirkan hati dan fikiran? Ini antara syarat tadabbur. Ya, kita nak faham tadi ayat yang kita baca. Hadirkan hati dan fikiran kita sekali dalam ketika kita membaca. Kita baca ayat tadi, kita nak fahamkan ayat, kita lihat terjemahan sebagai contoh. Kita hadirkan hati,
kita hadirkan fikiran untuk faham dalam konteks. Kalau dalam konteks tertentu, contoh ayat-ayat Al-Quran ataupun ayat-ayat yang menerangkan, membicarakan berkaitan tentang azab seksa sebagai contoh, sekiranya lah kita faham, menghadirkan hati dan fikiran, kita akan membaca dengan rasa yang takut, rasa gerun yang amat-amat. Tapi sekiranya kita baca berkaitan tentang ayat-ayat yang berkaitan tentang nikmatnya syurga, bagaimana baiknya Allah memberikan pelbagai ganjaran kepada orang yang bertakwa, subhanallah, kita akan rasa lebih bersemangat, rasa lebih bermotivasi, insya-Allah. Inilah kita nak kata, kita nak faham, nak mendalami ayat tadi dengan jiwa kita, insya-Allah. Dan yang ketiga apa dia? Dalam syarat yang ketiga, dalam syarat tadabbur, mendekatkan diri kita dengan Al-Quran ini, iaitu meneliti ayat yang kita baca. Meneliti dengan erti kata, bila kita baca tadi tuan-puan, kita meneliti setiap satu kalimah, satu ayat dengan baik. Sebab itu, baginda Nabi Muhammad SAW, dalam riwayat disebutkan apa? Bila Nabi membaca ayat-ayat Al-Quran, Nabi membaca setiap satu perkataan, setiap satu huruf itu dengan sangat baik, dengan sangat jelas. Maka kita kadang-kadang pun kan, kita lah semua ni, kita nak baca ni, nak cepat. Kan, baca tu kita lah, saya pun semua lah, kita sama-sama muhasabah balik. Kita ambil Al-Quran, kita baca Al-Quran, Al-Quran itu seolah-olah mengisi sisa-sisa masa kita. Subhanallah, kan, mengisi sisa-sisa masa. Sedangkan sebenarnya kita lah yang kena meletakkan satu masa, inilah untuk Al-Quran. Bukanlah dah settle semua-semua kerja, sisa-sisa masa kita itulah baru kita letak untuk slot Al-Quran. Sebab itulah kadang-kadang bila kita baca Al-Quran dalam keadaan tergesa-gesa sebagai contoh, kita baca Al-Quran dalam keadaan cepat sebagai contoh, tak sempat untuk kita mendalami, menjiwai ayat-ayat tadi. Kan, kita baca nak cepat sangat ni, kadang-kadang tajwid ni pun tengah langgang, salah dan sebagainya. Subhanallah. So itu kita nak apa tuan-puan? Dalam kita nak tadabbur, menghadirkan jiwa kita, nak memahami ayat tadi. Biar kita baca dalam keadaan, kalau kita rasa baca tadi ayat-ayat yang gembira, kita rasa gembira tadi, kita rasa seronok, bahagia tadi, moga-moga. Sebab itu subhanallah, meneliti ayat. Telitilah satu persatu ayat. Sebab itu tuan-puan, dalam tadabbur tidak semestinya kita nak kejar banyak muka surat ni, kan? Yang penting kita faham tentang ayat yang kita baca, moga-moga. Dan yang seterusnya tuan-puan sekalian, yang keempat dalam syarat tadabbur juga adalah apa? Fokuskan seluruh panca indera kita. Bila kita baca dengan mata, fokuskan mata kita melihat ayat Al-Quran tadi, melihat ayat-ayat yang kita baca tadi. Janganlah sambil kita baca, mata pula tengok TV sebagai contoh, ataupun sambil baca telinga ni duk dengar orang berborak sebagai contoh, kan? Kita fokuskan, kita nak hadirkan sungguh-sungguh inilah masa berkualiti dengan Al-Quran. Moga-moga. Sebab itu fokuskan seluruh panca indera, mata, telinga kita, untuk apa? Untuk kita lebih merasai, menjiwai tadi ayat-ayat Allah. Dan yang kelima, syarat tadabbur yang kelima adalah tidak terganggu dengan perkara-perkara lain. Tidak terganggu dengan perkara-perkara lain. Sebagai contoh, ada benda tak settle tadi kan, ataupun tengah-tengah baca Al-Quran duk fikir, terbayang benda-benda lain. Lepas ni nak buat apa, lepas ni nak ke mana, sebagai contoh. Kosongkan fikiran kita dengan benda-benda lain, kita fokuskan dengan Al-Quran waktu tu. Tuan-puan, subhanallah, slot in lah, buatlah satu masa kita dengan Al-Quran yang berkualiti. Kadang-kadang 5-10 minit itu, kalau itulah yang berkualiti, ataupun itulah masa yang paling kita rasa, walaupun mungkin sekejap 10 minit tu, tapi 10 minit itulah yang penuh berkualiti, yang kita rasa kita duduk dengan Al-Quran tu, kita betul-betul meletakkan jiwa hati kita. Subhanallah tuan-puan, rasakan rasakan ketenangan, keajaiban dalam hati jiwa kita, yang mana ketika itu subhanallah, Allah berikan, Allah campakkan rasa tenang, rasa bahagia yang luar biasa. Rasakan tuan-puan. Sebab itu subhanallah, bila kita bincangkan Al-Quran, pastilah kita semua tahu tuan-puan, baginda Nabi menyebutkan apa? Al-Quran inilah antara disebutkan dalam hadis 2 perkara yang Nabi tinggalkan. Apa antaranya? Iaitu Al-Quran. Al-Quran inilah ditinggalkan untuk kita sebagai panduan hidup kita dekat dunia.
dekat dunia, Al-Quran sebagai panduan kita, ya, yang guide kita, yang bimbing kita, yang bila kita dalam keadaan sedih, Al-Quran ini memberikan ketenangan, ya. Bila dalam keadaan yang sunyi mungkin, Al-Quran ini boleh menghiburkan kita, ya. Bila hati kita rasa kosong, Al-Quran lah menjadi penghibur. Sebab itu di dunia ini tuan-puan, Al-Quran ini sebagai panduan. Nanti di alam barzakh, Al-Quran ini sebagai penghibur kita, peneman kita. Nanti di hari akhirat kelak, Al-Quran ini yang akan memberi syafaat kepada kita. Subhanallah. Sebab itu kita nak sekaranglah ketika ini untuk kita lebih faham dan faham lebih dan lebih lagi berkaitan Al-Quran. Dan antara lain tuan-puan, tadi kita dah bincang 5 syarat tadabbur, ya. Kita nak meletakkan, menghadirkan jiwa hati kita ketika bacaan Al-Quran, 5 syarat tadi. Dan seterusnya apa? Bagaimana Ibn Qayyim Al-Jauziyah, ya, menyebutkan dalam kitab As-Saliqin berkaitan 5 perkara yang boleh merosakkan hati dan kita rasa tak nak tadabbur, ya. 5 perkara yang boleh merosakkan hati, yang bila mana kita rasa berat nak baca Al-Quran, kita rasa tak faham dengan apa yang kita sebut, kita rasa nak cepat-cepat, kita rasa tak tenang, kita rasa gelisah. Apa dia? Ya, 5 perkara ini tuan-puan. Yang pertama adalah angan-angan. Subhanallah, angan-angan, kan? Angan-angan ni apa? Kadang-kadang kita rasa berkhayal angan-angan. Kita angan-angan ni selalunya angan-angan yang kita nak kejar dunia dan dunia. Ya, angan-angan. Oh, lepas ni nak buat apa? Lepas ni nak beli apa, sebagai contoh. Kan? Angan-angan ini angan-angan yang mana bila kita berangan-angan terlebih dengan memikirkan hubud dunia, dengan memikirkan tentang lebih cintanya pada kita dunia, maka hati kita dipenuhi dengan dunia sehingga kita terleka, kita terlalai untuk apa? Untuk ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Dan ketika itulah kita akan banyak meninggalkan benda-benda kebaikan, amal soleh kita, baca Al-Quran sebagai contoh. Ya, sebab itu kita lihat angan-angan ini dapat menjadikan hati kita rosak, ya, dan akan menjadikan kita malas untuk mendekati diri kita dengan Al-Quran. Yang pertama. Dan yang kedua apa? Terlalu banyak pergaulan dengan manusia. Ya, menurut Ibn Qayyim, terlalu banyak pergaulan dengan manusia boleh menjadikan hati rosak. Dalam erti kata apa? Bila pergaulan dengan manusia ini, kita lebih banyak membincangkan hal-hal dunia. Ya, kita tidak mengingatkan sesama kita, menasihati sesama kita berkaitan tentang hari akhirat, berkaitan tentang ingat Allah. Maka perkara ini, pergaulan dengan manusia yang lebih melalaikan, melekakan ini, akan menjauhkan kita daripada Al-Quran itu sendiri, akan menjauhkan kita dari untuk ingat Allah. Sebab itu tuan-puan, kita lihat, ya, dalam pergaulan dengan manusia, kita kena ada letak juga batasnya. Ya, kalau kita rasa, ya, dalam pergaulan, ya, dalam perjumpaan ni rasanya dah macam terlalu leka, lalai, bawa balik diri kita ini, ya, kembali balik, tarik balik diri kita. Untuk apa? Untuk ingat setiap waktu, setiap saat adalah untuk ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, moga-moga. Dan yang ketiga, ya, apa menurut Ibn Qayyim Al-Jauziyah adalah, ya, bergantung selain Allah. Ya, hati boleh rosak, ya, bila mana kita ini bergantung selain daripada Allah. Kita bergantung kepada makhluk. Kita meletakkan pergantungan sepenuhnya kepada makhluk. Pergantungan dalam erti kata apa tuan-puan? Ya, kalau kita rasa dalam keadaan kesusahan, kepayahan, kita meminta yang dulu itu adalah makhluk, iaitu manusia. Kita tidak mencari Allah dahulu. Kita tidak meminta, mengadu kepada Allah. Kita mencari, sibuk cari manusia, minta tolong pada manusia. Orang lain tak nak tolong, kita kecewa, kita sedih. Ya, sibuk cari manusia, nak mengadu, orang tak nak dengar, kita rasa stres, tertekan. Tapi subhanallah tuan-puan, ya, bila kita mencari Allah, bergantung, meminta pertolongan, mengadu pada Allah, ketika itulah momen-momen yang paling indah, momen-momen yang paling tenang dan bahagia dalam diri kita sebenarnya. Kerana apa? Kita tahu hakikatnya, kalaulah manusia makhluk lain, ya, lari ketika kita dalam keadaan masalah, tapi kita kena ingat Allah Azza wa Jalla itu sentiasa bersama, ada dan makin dekat dengan kita bila kita makin bergantung dan berharap pada Allah. Subhanallah. Dan yang keempat apa? Apa menurut Ibn Qayyim? Apa perkara yang boleh merosakkan hati kita ini? Iaitu dengan banyak makan. Subhanallah. Ya, banyak makan tuan-puan boleh merosakkan hati. Kenapa?
Kan ada orang makan tak kenyang-kenyang. Subhanallah. Yang makannya banyak dah ni, tapi tak kenyang, lapar lagi, makan lagi. Kenapa banyak makan boleh merosakkan hati? Kerana bila kita banyak makan, perut penuh dan kita akan rasa malas. Malas untuk melakukan pekerjaan, apatah lagi malas melakukan ibadah. Sebab itu bila orang yang terlalu kenyang, dia rasa apa? Rasa nak tidur, rasa nak rehat je, kan? Jadi maka apa tuan-puan, kita lihat bagaimana disebutkan banyak makan juga akan mengundang kepada rosaknya hati. Rosaknya hati dengan erti kata apa? Bila kita malas, kita dah rasa kenyang, kita akan rasa nak rehat, dan kita akan tidak melakukan perkara-perkara macam kita sebut tadi, tadabbur, baca Al-Quran, faham Al-Quran dan sebagainya. Subhanallah. Maka apa? Kita lihat bagaimana ulama mendidik kita dengan cara yang sangat-sangat cantik. Nak makan dalam erti kata apa? Subhanallah. Ada seorang ulama yang mana meletakkan perutnya itu pembahagian, 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk minuman, dan 1/3 dikosongkan. Subhanallah. Kenapa ada portion-portion yang sebegitu? Subhanallah. Supaya tidak perut tadi terlalu penuh, tidak penuh sentiasa, supaya ada kosong-kosong. Kalau penuh, kita akan rasa malas untuk melakukan pekerjaan dan ibadah. Dan yang terakhir, perkara yang boleh merosakkan hati adalah banyak tidur. Subhanallah. Banyak tidur juga akan mengundang kepada kemalasan. Banyak tidur juga akan mengundang kepada seseorang yang tidak produktif dan tidak aktif. Jadi kita nak tuan-puan muslimin muslimat, moga-moga 5 perkara yang boleh merosakkan hati ini dan menjauhkan kita daripada memahami dan tadabbur ayat-ayat Allah ini, kita dapat sama-sama kawal dan sama-sama kita elakkan, insya-Allah sama-sama. Moga-moga. Sebab itu subhanallah tuan-puan muslimin muslimat, kita nak cara-cara ketenangan ini sangat banyak. Kalau kita lihat antaranya Imam Al-Ghazali rahimahullah menyebutkan bagaimana untuk menjemput ketenangan dan kebahagiaan, cara-caranya sangat banyak. Tinggalnya apa? Tinggalnya kita nak pilih yang mana, tinggalnya kita nak buat atau tidak. Jadi hari ini kita bincang berkaitan Al-Quranul Karim dan kita fokuskan berkaitan bab tadabbur Al-Quran. Moga-moga tuan-puan kita lebih faham, kita lebih menjiwai, meneliti ayat-ayat Al-Quran ini dan masuk ke dalam hati dan jiwa kita, moga-moga. Subhanallah. Dan saya tertarik untuk kongsi satu kisah tuan-puan. Saya rasa tuan-puan pun mungkin pernah dengar pun kisah ini. Berkaitan apa? Berkaitan tentang seorang pemuda yang dulunya bukan Islam, dulunya bukan beragama Islam, tetapi jiwanya mencari-cari, nak mengisi kekosongan-kekosongan, lompong-lompong dalam hati dan jiwanya yang tak tenang, yang tak tenteram. Nak cari ketenangan yang hakiki, kebahagiaan yang abadi ini. Maka apa? Siapa pemuda ni? Tuan-puan, kalau tuan-puan pernah dengar nama Cat Stevens, tuan-puan. Subhanallah. Cat Stevens, tuan-puan, adalah seorang artis, penyanyi yang pernah namanya sohor, popular, terkenal dengan suaranya yang sangat merdu. Maka bila satu tahap orang-orang telah mengenali dirinya, suaranya sedap, orang kenal, dah popular lah di banyak-banyak tempat, maka dia mengambil keputusan untuk menarik diri daripada dunia hiburan secara tiba-tiba. Apa kisah di sebaliknya tuan-puan? Cat Stevens ketika itu mengalami beberapa kesakitan, penyakit lah tertentu, dan dia rujuk merawat ke banyak-banyak tempat, ke hospital dan sebagainya. Dan apa dalam keadaan dia sakit tu tuan-puan, dalam keadaan dia berehat ketika itu, dia mencari, dia belajar macam-macam perkara. Antaranya dia belajar macam-macam jenis agama, macam-macam jenis kitab, untuk dia faham tentang sesuatu jenis agama tersebut. Maka akhirnya tuan-puan, dia belajar Al-Quran, dia mendalami Al-Quran, dia memahami Al-Quran. Dan subhanallah, dengan belajar Al-Quran, memahami Al-Quran itulah menjadikan asbab dia memeluk Islam. Allah memberikan hidayah, petunjuk kepada dia yang sebelumnya bukan Islam, tapi kerana dia berusaha untuk belajar, memahami, mendalami, menghayati setiap ayat-ayat Al-Quran, maka subhanallah, dia memeluk Islam dan menukar nama kepada Yusuf Islam. Sebab itu subhanallah tuan-puan, inilah kita nak kata, kan, kita ini
Al-Qurannya dah ada di rumah pun. Di setiap rak-rak rumah kita dah ada Al-Quran. Tinggal kita ambil, kita baca dan kita fahami, kita dalami apa yang terkandung dalam isi Al-Quran. Moga-moga, subhanallah. Dan sebab itu, moga-moga tuan-puan, biarlah ya kita nak dalam hidup kita ini kita hiasi masa kehidupan kita dengan banyak dengan bacaan Al-Quran. Moga-moga ya bila kita di dunia kita menjadi sahabat Al-Quran, kita mencari-cari Al-Quran, kita dahaga dengan Al-Quran, seolah-olah dahaga, haus tak pernah cukup ya, bacaan Al-Quran, mendengar Al-Quran, apatah lagi. Maka moga-moga tuan-puan, Al-Quran inilah yang akan datang pada kita ketika satu waktu yang sangat-sangat kita perlukan bantuan dan pertolongan. InsyaAllah, moga-moga. Sebab itu, subhanallah tuan-puan sekalian, ya hari ini kita fokus bab tadabbur. Ya tuan-puan, saya yakin yang menonton pagi ini, ya tuan-puan seluruhnya, ya yang moga-moga kita semua ini ahli Al-Quran, ya, menjadi ahli Al-Quran yang faham, yang beramal dengan Al-Quran. Moga-moga insya-Allah berterusan ya, sehingga ke akhir hayat kita. Moga-moga Allah izinkan, moga-moga Allah mudahkan ya setiap apa yang kita lakukan. Amin ya Rabb, insya-Allah. Sebab itu subhanallah tuan-puan, bila kita bincangkan tentang bab Al-Quran, Al-Quran ini sendiri, kita tahu Al-Quran ini mukjizat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi Al-Quran itu sendiri ada ijazul Quran. Ya, ada dalam Al-Quran itu sendiri ya, kata-kata kalimah ya, bahasa ya, yang terkandung dalam Al-Quran itu sendiri ada ijaznya. Ya, ada kita kata perkara-perkara yang sangat miracles yang bila kita faham kita akan menghayati dengan sangat baik insya-Allah. Ya, alhamdulillah kepada Puan Siti Atika. Alhamdulillah, insya-Allah. Alhamdulillah setiap minggu saya hadir, alhamdulillah. Ya, Puan Siti Atika Tukimin, ya seluruh yang menonton juga pagi ini, Puan Syamsiah Saleh, Puan Siti Hajar Ahmad. Ya, saya yakin seluruh yang menonton pada pagi ini pun adalah penonton-penonton yang bersama dengan surah An-Nur setiap hari, setiap minggu juga. Ya, jadi alhamdulillah, moga-moga ya dengan asbab kita menghadirkan diri kita dalam majlis ilmu walaupun secara atas talian pun, ya Allah memberikan, menghadirkan, mencampakkan rasa tenang, tenteram ke dalam hati dan jiwa kita. Subhanallah. Kerana apa? Itulah juga yang kita mahukan tuan-puan. Bila hati kita tenang, maka kita akan lebih tenang dan mudah untuk beribadah. Bila hati kita tenang dan lapang, kita akan lebih khusyuk, fokus dalam keadaan kita beribadah dan melakukan amal saleh. Subhanallah. Sebab itu moga-moga Allah berikan seluruh ketenangan kepada seluruh yang menonton pada pagi ini insya-Allah. Amin ya Rabb. Dan kita ingat 5 perkara yang kita dah bincang, 5 perkara syarat untuk tadabbur dan 5 perkara yang boleh merosakkan hati dan menjauhkan kita dari tadabbur Al-Quran. Moga-moga kita dapat sama-sama beramal tuan-puan, saya yang berkata-kata dan kita semua. Moga-moga Al-Quran ini menjadi sahabat karib ketika kita di dunia insya-Allah. Dan sebelum kita menghabiskan kuliah subuh kita pada pagi ini tuan-puan sekalian, saya tertarik untuk kongsi satu perkara. Saya yakin tuan-puan kan, masa zaman kecil-kecil dulu pun bila kita bincang bab Al-Quran ni, ramai orang ada pengalaman yang pelbagai. Kan, pengalaman pergi belajar pondok, pengalaman belajar kat rumah ustaz, pengalaman macam-macam kan, pengalaman bila kita sebut tentang Al-Quran zaman kecil-kecil. Sebab itu subhanallah ya tuan-puan sekalian, kalau kita sebut tentang pengalaman berkaitan masa-masa lampau dengan Al-Quran ya, daripada zaman-zaman kecil kita, saya sendiri pun ya, ada pengalaman-pengalaman tertentu ya. Al-Quran inilah yang mana saya daripada zaman kecil ataupun daripada usia kecil lagi ya, telah dihidangkan ya, telah diberikan dengan hidangan alunan Al-Quran, pengajaran Al-Quran, pengajian Al-Quran ya. Kerana ayah saya adalah seorang ustaz, yang mana ayah saya mengajar Al-Quran daripada kanak-kanak ya, usia kanak-kanak, orang dewasa, warga emas pun. Zaman dulu-dulu ni, zaman saya kecil ni ya, orang datang rumah ya, belajar Al-Quran dengan ayah. Maka saya teringat waktu tu kan, bila kita belajar Al-Quran, ya Allah, dululah zaman dulu ni rasa takutnya ya, rasa takut salah, rasa takut tak betul sebagainya ya. Sebab apa? Zaman dulu kan, bila kita belajar Al-Quran ni, kalau salah ni ustaz-ustaz ni garang ya, ayah saya lah tu. Ketika itu ayah yang mengajar saya, sangat garang, kita rasa takut. Tapi subhanallah, tabarakallah ya, bila keadaan kita makin besar, kita makin remaja, kita makin matang dan dewasa tuan-puan, barulah saya sedar bahawa inilah semua hasil usaha didikan seorang ayah
seorang guru Al-Quran yang sentiasa menghiburkan Al-Quran di dalam rumah, yang mengajar Al-Quran kepada anak dan kepada masyarakat, sehinggakan saya sebagai anak daripada kecil membesar dengan Al-Quran, dengan budaya Al-Quran dalam rumah. Dan inilah yang membawakan kepada untuk mengajar, memberikan manfaat lebih banyak kepada orang-orang lain berkaitan Al-Quran. Walaupun sebenarnya hakikatnya kita ni tak ada ilmu tinggi pun tuan-tuan, ya, tak pandai mana pun sebenarnya. Tapi dalam ketika itulah sambil-sambil mengajar kita belajar. Cari guru-guru untuk talaki, cari guru-guru untuk membetulkan bacaan dan sebagainya. Dan akhirnya bila kita ada ilmu yang sikit tadi, kita sampaikan pula pada orang lain. Setuju atau tidak tuan-puan? Kadang-kadang kan kita ada ilmu sikit je, ya, kita belajar daripada guru, kita talaki dengan syekh dan sebagainya, dengan asatizah murabbi. Bila kita talaki, kita berguru ni, kita belajar ni, kita dapat ilmu tadi sikit, ya. Tapi bila kita sampaikan, kita menyampaikan kepada orang, kita mengajar orang, ilmu tadi dapat kekal dalam hati dan dalam fikiran kita. Ya, ilmu tadi kalau kita biar, dia hilang. Kalau ilmu tadi kita biar, dia boleh luput, boleh lupa. Tapi bila kita mengulang, kita dah belajar dan kita mengulang dengan mengajar pula, insya-Allah ilmu tadi akan kekal, berterusan dan dapat kita amalkan dengan baik. Subhanallah. Sebab itu apa kita nak sebut tadi, yang orang yang terbaik adalah apa yang disebutkan dalam hadis, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Orang yang terbaik itu adalah orang yang bila mana dia ini belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Dalam hadis Nabi sebutkan yang terbaik itu adalah orang yang belajar dan mengajarkan Al-Quran pula. Sebab itu moga-moga tuan-puan kita semualah ini yang tergolong dalam golongan yang menjadi orang yang terbaik itu. Amin ya Rabb. Baik, terima kasih subhanallah kepada seluruh yang menonton pada pagi ini, insya-Allah. Ya, jadi sama-sama kita beramal. InsyaAllah kita jumpa lagi tuan-puan pada slot kuliah subuh yang akan datang. InsyaAllah Allah rezekikan kita dengan topik yang lain pula, insyaAllah. Jadi saya rasa saya sudahi kuliah subuh kita, insyaAllah. Sekian, terima kasih seluruhnya. Maaf salah silap daripada saya. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.